Satu, dua, tiga. Okay, ini adalah lab 9, iaitu lab bar force of crane jib. Tujuannya adalah untuk kita tentukan berapa nilai force dekat F1 dan juga F2 secara teori dan juga secara eksperimen. Okay, secara eksperimen, mula-mula awak perlu ukur, awak letakkan load sebagai 0 N dahulu, load sebagai 0 N, dan awak perlu ukur berapakah jarak A, B, C dan juga X dan juga Y. So awak ukur menggunakan pembaris berapakah jarak daripada sini ke sini, iaitu A sebanyak 15 dan ini B dan C. Kemudian awak perlu ukur daripada sini ke sini, sini ke sini berapakah jarak X dan juga Y daripada sini ke bawah ni berapakah jarak Y. Itu awak perlu ukur untuk 0 N. Kemudian awak tambah, kemudian awak pastikan di F1 dan juga F2 nilai dia adalah 0 N untuk 0 N load. Kemudian kita tambahkan load sebanyak 2 N. Dan awak perlu catatkan berapakah nilai F1 dan juga nilai F2 untuk load di Newton. Dan awak perlu ukur kembali berapakah nilai X daripada sini ke sini, jarak X daripada sini ke sini, dan berapakah jarak Y daripada sini ke sini, tinggi Y. Jadi, kemudian awak tambah dengan load lagi, iaitu 4 N. Dan awak perlu lihat, awak catatkan berapakah nilai F1 dan berapakah nilai F2. Kemudian awak perlu ukur lagi berapakah jarak X dan juga berapakah jarak Y. Kemudian awak tambah lagi load sebanyak 6 N, jadi menjadikan dia sebagai 6 N. Awak perlu tengok, catatkan nilai F1, berapakah nilai F2. Dan awak perlu ukur jarak X dan ukur jarak Y berapa. Kemudian awak ulang eksperimen ini untuk 8 N dan juga 10 N. Catatkan nilai F1 dan F2 setiap kali awak menambahkan load di sini. Okey, itu adalah nilai eksperimen. Okey, untuk nilai teori, awak perlu kira menggunakan ilmu statik yang telah awak pelajari previous semester. Awak perlu kirakan berapakah nilai sudut alfa, sudut beta dan juga sudut gamma. Ini perlu awak kira. Kemudian awak juga perlu kira berapakah nilai F1 dan juga F2. So ini yang akan awak bandingkan dengan nilai eksperimen yang awak lakukan tadi. Okey, itu sahaja.